Dalam video kali ni aku nak bercakap pasal sebuah filem aksi penerbangan ala-ala Top Gun lah yang ditayangkan dekat Z5. Filem ni boleh dikatakan agak daring dan berani kerana dengan filem-filem macam ni selalunya menggunakan CGI yang agak baik. Tapi sayangnya filem ni memang sangat-sangat orang kata mengecewakan lah. Kita akan bercakap pasal filem Tejas, sebuah filem aksi keteteraan militeri tentera udara, okay, yang mana boleh ditonton dekat Z5. Tapi sebelum tu kita intro dulu. Kang Gana Ranaut. Okay, sebelum ni dia memang ada berlakon satu filem action dan kali ni ini ialah filem ketenteraan pertama dia lah. Filem ni filem yang dizahirkan dengan aura Top Gun. Sebelum ni ada satu filem Hitler Russian tajuknya Fighter. Aku tak tonton lagi filem tu. Lepas ni insya-Allah aku akan review. Tapi aku berkesempatan untuk tonton Tejas ni dekat apa ni Disney bukan sorry Disney Plus serta dekat Z5. Basically aku mula-mula tu kagum lah dengan filem ni, tapi akhirnya bila filem ni sampai dekat penghujung ianya diakhiri dengan satu kekecewaan yang amat sangat. Aku boleh katakan yang it is a good start for Bollywood untuk buat filem ketenteraan dengan aset-aset ketenteraan dia orang lah, walaupun kebanyakan aset ketenteraan dia orang dalam filem ni dibuat menggunakan CGI, tapi dari segi patriotism kepada negara mereka tu adalah sesuatu yang baru selain daripada pengkisahan tentang perang Pakistan India, tentang perpecahan antara Pakistan India, perang-perang Kargil lah apa semua tu. So adalah benda-benda baru. Tetapi Tejas ni walaupun percubaan dia hadir dengan benda-benda baru, cerita tentang tentera udara, sayangnya filem ni adalah sebuah filem yang sangat-sangat teruk. Apa yang aku paling nampak lah ketara sekali ialah Kang Gana Ranaut. For me, movie ni tidak sesuai untuk dia. Secara keseluruhan ni, aku nampak yang Kang Gana Ranaut is not born for this kind of character. Aku tak tahu kenapa dia boleh pergi ambil Kang Gana Ranaut ataupun Kang Gana Ranaut ni ugut dia ke apa ke. Tetapi aku rasa filem ni sangat-sangat tak sesuai untuk Kang Gana Ranaut. Itu satulah. Selain tu, penceritaan filem ni pun memang sangat-sangat rabut. First half tu okey lah. Kita bercakap tentang watak Tejas itu. Tapi semakin filem ni ke pertengahan filem, filem ni nampak macam dah kurang balance. Penjahat dia yang mana satu, apa cerita dia nak ceritakan pun memang sangat-sangat orang kata out of daripada penceritaan dia memang sangat-sangat out lah senang cakap. Even feeling untuk ending tu di mana ada penjahat dekat ujung tu yang pemberontak nak bom kuil itu sendiri pun memang sangat-sangat tak memberi impact yang besar. Even aku nak cakap lah sangat-sangat kecewa dengan ending filem ni yang memaparkan spoiler Tejas pergi junam tu. I mean that movie ni nak bawa lah watak Tejas tu sebagai satu watak yang kita boleh kagumi, kita boleh rasa dia punya hidup, keinginan. Tapi secara keseluruhannya, watak ni tak menjadi sebagai satu watak yang diingati. Watak ni memang gagal untuk jadi satu watak yang diingati sekaligus menjadikan filem ni yang menggunakan tajuk dia sendiri, tajuk nama dia sendiri, memang tak sampai ke akar umbi sanubari aku. So kelemahan dia dekat situlah aku boleh kata. Dan bagi siapa-siapa yang nak tengok filem ni punya action scene, okay, aku boleh katakan filem ni ada action sequence, terutamanya action yang peperangan dekat atas udara yang boleh dikatakan agak boleh dikatakan bagus lah. Tapi aku rasa yalah, a few scenes memang agak lack of kesan-kesan CGI yang betul-betul boleh dipercayai. So kelemahan dari segi CGI pun satu bab, kelemahan dari segi lakonan pun satu bab, kelemahan dari segi watak Kang Gana Ranaut keseluruhannya sebagai Tejas itu pun sendiri satu bab. Honestly, aku boleh katakan filem ni adalah sebuah filem yang sangat-sangat teruk, walaupun aku setujulah dia punya percubaan untuk buat filem ni adalah untuk menunjukkan sisi tentera udara India yang mana dia nak paparkan style Top Gun kan. Apa ni, Malaysia pun dah ada, Hollywood pun dah ada lama. So India pun
nak buat melalui filem-filem sebeginilah dari Bollywood sebab dia orang ada bajet besar. Tapi sayangnya filem ni tak menjadi. Aku bagi filem ni 1.5 bintang. For me, aku boleh katakan filem ni antara filem yang teruk. Kangana Ranaut is not born for this movie. Lakonan dia memang sangat-sangat tak menjadi, tak sesuai langsung. Aku rasa itu sahajalah review ringkas aku berkenaan dengan filem apa ni, Tejas ni. Apa boleh tonton filem Tejas ni dekat Z5. Aku rasa itu sahaja. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.